Assalamualaikum sekilas fakta 26 Jun bersama saya Afiqah Zainuddin. Antara berita utama hari ini. Betul ke menantu Hadi Awang kata gambar Johnny Lim hanya hiasan? AGC tak putus asa rayu kes Syed Saddiq di Mahkamah Persekutuan. UMNO sedia pertimbang usul tarik penggantungan Hisham. Kenapa AGC terus menerus mencabar keputusan pembebasan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman? Jabatan Peguam Negara hari ini terus mencabar pembebasan Syed Saddiq apabila memfailkan rayuan terakhir di Mahkamah Persekutuan siang tadi. Ia susulan keputusan Mahkamah Rayuan pada 25 Jun yang membebaskan Ahli Parlimen MUA itu daripada empat pertuduhan melibatkan 1.12 juta ringgit dana pemuda bersatu termasuk pecah amanah, penyelewengan dan pengubahan wang haram. Panel tidak hakim yang sebulat suara membebaskan Syed Saddiq memutuskan bahawa pihak pendakwaan gagal membuktikan elemen penting termasuk dakwaan bersubahat serta tiada bukti menunjukkan niat tidak jujur dalam penggunaan dana parti. Mahkamah tinggi sebelum ini menjatuhkan hukuman 7 tahun penjara, dua sebatan dan denda 10 juta ringgit terhadapnya. Namun keputusan itu kini dibatalkan. Dalam kenyataan AGC menegaskan rayuan ini bukan tindakan prejudis tetapi sebahagian daripada sistem keadilan yang membenarkan semakan di mahkamah lebih tinggi. Syed Saddiq pula bertegas kes terhadapnya bermotifkan politik dan beliau akan terus mempertahankan nama baiknya. Dalam perkembangan berkaitan Parti Ikatan Demokratik Malaysia atau Muda dalam kenyataan hari ini memaklumkan Sheikh Shadiq Sheikh Abdul Rahman ditawar semula jawatan Presiden Muda selepas dibebaskan daripada semua pertuduhan oleh Mahkamah Rayuan semalam. Menurut pemangku Presiden Muda Amira Aisyah Abdul Aziz, tindakan Syed Saddiq mengosongkan jawatan Presiden semasa berdepan pertuduhan adalah satu langkah yang amat berani dan belum pernah dilakukan oleh mana-mana pemimpin politik. Ia juga membuktikan iltizam muda untuk menjunjung prinsip integriti dan kebertanggungjawaban. Muda menyatakan keyakinan bahawa kembalinya ahli parlimen MUA itu ke tampuk kepimpinan akan memperkukuh hala tuju parti menjelang pilihan raya akan datang. Namun, mereka tetap menghormati keperluannya untuk mempertimbangkan tawaran tersebut terlebih dahulu. Terdahulu Mahkamah Rayuan membebaskan Syed Saddiq daripada empat pertuduhan termasuk subahat pecah amanah bernilai RM1 juta, ringgit, salah guna dana RM120,000 ringgit, serta dua pertuduhan pengubahan wang haram masing-masing berjumlah RM50,000. ringgit. Apa sebenarnya yang kecoh dengan gambar sehingga mengkaitkan isu perkauman? Ketua PAS Sungai Buloh Zaharudin Muhammad tampil menjelaskan isu gambar meja General Johnny Lim Eng Seng yang dimuat naik dalam satu hantaran media sosialnya baru-baru ini. Gambar itu mencetuskan kontroversi selepas ia dikaitkan dengan kenyataan mengenai kebimbangan terhadap program Malaysia Rumah Kedua Ku atau MM2H. Zaharudin yang juga menantu kepada Presiden PAS Abdul Hadi Awang berkata Gambar tersebut hanyalah hiasan dan tidak berkait langsung dengan mesej utama hantaran itu yang fokus kepada kebimbangan terhadap potensi kesan jangka panjang program MM2H termasuk kemungkinan warga asing yang menetap mendapat kerakyatan dan seterusnya menjadi pengundi. Beliau juga menyuarakan kebimbangan bahawa jika trend ini berterusan, tidak mustahil satu hari nanti jawatan Perdana Menteri akan disandang oleh individu yang berasal dari luar. Hantaran itu turut disertakan dengan laporan berita mengenai penganugerahan pangkat kepada Johnny Lim dan tindakan itu mengundang kecaman ramai termasuk daripada veteran tentera yang menganggapnya sebagai penghinaan terhadap ATM dan institusi diraja. Zaharudin menafikan dakwaan bersifat perkauman dan mendakwa kenyataannya telah diputar belit oleh pihak tertentu. Ujarnya lagi, mesej asalnya adalah untuk mengingatkan agar pelantikan seperti Perdana Menteri tidak dipandang ringan walaupun pelantikan bukan Melayu dalam Angkatan Tentera adalah perkara biasa. Sementara itu, Menteri Sumber Manusia Steven Sim Chee Kiong sedia berdepan tindakan undang-undang daripada pemimpin PAS, Zaharudin Mohamad yang menuduhnya memainkan sentimen perkauman. Sim menegaskan, beliau hanya mempertahankan keharmonian kaum dan maruah angkatan tentera Malaysia ATM dan tidak akan berganjak walau diugut saman. Beliau turut mencabar Zaharudin supaya meneruskan saman jika benar tindakan itu perlu. Zaharuddin sebelum ini mendakwa SIM dan beberapa ahli politik memutar belit kenyataannya kononnya menghina pelantikan Lieutenant General Johnny Lim Eng Seng yang berbangsa Cina. Namun SIM menegaskan penggunaan gambar itu adalah jelas bermotif perkauman dan meminta pihak berkuasa bertindak tegas terhadap Zaharuddin. Seterusnya, UMNO memberi bayangan terbuka untuk mempertimbangkan semula penggantungan keahlian bekas naik Presiden Hishamuddin Hussein meskipun beliau sendiri masih belum memfailkan sebarang rayuan rasmi. Presiden UMNO Ahmad Zaid Hamidi berkata, Majlis Kerja Tertinggi atau MKT boleh menilai semula kedudukan Hishamuddin sekiranya usul mengenainya dikemukakan Usul itu dijangka dibawa oleh Menteri Besar Johor, merangkap ahli MKT Hafiz Ghazi yang juga merupakan anak saudara kepada Hishamuddin dan pemimpin UMNO Sembrong. Hishamuddin yang digantung sejak Januari 2023 dikenakan tindakan atas dakwaan melanggar disiplin parti termasuk dikaitkan dengan gerakan kluster mahkamah serta dakwaan menyokong pembentukan kerajaan bukan bersama AMNO selepas PRU 15 Menurut Zahid, walaupun tiada surat rayuan dikemukakan oleh ahli parlimen sembrong itu, parti tetap akan memberi ruang kepada usul tersebut untuk dibincangkan secara demokratik dalam mesyuarat MKT akan datang. Dalam perkembangan berbeza, Persatuan Pengusaha Galian Sabah PPGS mendesak pihak berkuasa menyiasat Ketua Menteri Sabah Haji Jinur berhubung skandal rasuah membabitkan sektor pelombongan negeri itu. PPGS mempersoalkan bagaimana Haji Ji yang juga pengerusi pengurusan Mineral Sabah tidak mengetahui aktiviti salah laku sedangkan semua kelulusan berada di bawah bidang kuasanya. Mereka turut mempersoalkan tindakan SPRM yang hanya mendakwa dua adun dan pemberi maklumat Albert pada 30 Jun walaupun sembilan individu dikaitkan termasuk speaker DUN. Menurut PPGS, langkah mendakwa pemberi maklumat menunjukkan kegagalan Akta Pelindungan Pemberi Maklumat dan boleh menakutkan rakyat daripada tampil mendedahkan rasuah. Kabar gembira buat penggemar buah epal dan oranye. Perdana Menteri Anwar Ibrahim hari ini mengumumkan bahawa buah epal dan oranye tidak akan dikenakan cukai jualan dan perkhidmatan atau SST. Ia selepas menerima kritikan berhubung kenyataannya sebelum ini yang menyebut hanya golongan kaya terkesan dengan cukai terhadap avokado. Dalam ucapannya, Anwar berkata pengecualian itu dibuat selepas mendengar keresahan orang ramai, khususnya B40 yang masih bergantung kepada buah-buahan import seperti apple dan orange kerana harganya lebih mampu milik berbanding buah tempatan tertentu. Sebelum ini, pelaksanaan SST ke atas buah-buahan import dikritik apabila Anwar menyatakan hanya orang kaya makan avokado. Kenyataan itu mencetuskan reaksi kerana ramai mendakwa buah lain seperti apple dan orange turut menjadi pilihan golongan berpendapatan rendah. Tambah Anwar, walaupun apple sering dikaitkan dengan gaya hidup sihat, Beliau menyarankan agar rakyat mempertimbangkan buah pisang sebagai alternatif yang menurutnya lebih berkhasiat dengan kandungan kalium yang tinggi. Dengan pengumuman ini, Apple dan Orange kini secara rasmi dikecualikan daripada SST manakala buah import lain masih tertakluk kepada cukai tersebut bermula 1 Julai. Jika anda menyukai laporan yang dihasilkan KiniTV, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang kepada scan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu KiniTV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Seterusnya, jom kita lihat tinjauan undi yang dibuat di YouTube Kini TV. Baru-baru ini, pemimpin PAS Zaharuddin Muhammad telah menimbulkan kontroversi dengan hantaran Facebooknya yang seolah-olah mempersoalkan pelantikan Lieutenant General China pertama Malaysia. Beliau membayangkan senario pada tahun 2058 di mana seorang individu berketurunan China menjadi Perdana Menteri Malaysia. Apa pendapat anda tentang isu ini? Dalam tinjauan tersebut 70% berpendapat kenyataan Zaharuddin resis dan sengaja mencetuskan isu perkauman manakala 24% menyuarakan kebimbangan dan 4% berpendapat supaya perlu berbincang lebih mendalam dengan cara meritokrasi Jadi apa pula pendapat anda di rumah tinggalkan pandangan anda di ruangan komen di bawah Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. sahaja daripada saya Afiqah Zainuddin untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.